corner with Hercules and Jebat play. Ke stream ke? Apa stream masing-masing ni? Aku stream kat YouTube. Kau stream kat ni. Wah, kau nak kena fikir sound dulu. Black. Aku paling lama stream 8 jam tu. Blackout dulu ingat dah lama. Eh, ni mana new industry kan? Sama tempat lah, just malang Adi eh. Fuck gaping weh. Ramai. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Aku nampak dia, aku nampak dia. Oi, iyalah, satu shot je. Kencang, ke belakang. Cen. Aku dah nampak trauma tu nak pergi ambil ni. Alamak, ada lagi. Peliklah sial. Aku belum sempat saya pakai trauma aku. Jaga beg aku eh. Baik abung kau. Sedih ya. Okay, kami. Net call. Supply drop incoming. Siapa trip back aku? Pelik ada ni. Bodoh lah. Circle collapse imminent. Get to safety. Eh, boleh. Dah buka dah suar ni lu. Tak ada bullet je. 5.56. Okay, tak apa, aku dah dapat. Tak apa. Tembak demon bullet 5.56. Keliru je. Aku ada 17 bullet je. Play. Ni 5.56. Aku ada 17 je.
Alamak, zombie. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Dia pun nak juga kat situ. Net call. Supply drop incoming. Circle collapse imminent. Get to safety. Ada orang belakang kita. Travel to indicated safe zone. I'm gonna begin. I'm a player. Itu level tu ama aku drop fresh meo. Aku pakai level 3. Fresh meta aku rasa aku bila pecah. Dan tadi aku dah kena tembak kan. Supply drop inbound. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Net call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Oh.
orang kat sebelah. Sebelah kanan aku ada orang. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Cepat boom dia. Atas orang. Belakang ada orang kan, siul. Nak buka supply drop, bodoh nak mampus. Dia sebelah kanan. All objectives complete. Stand down. Bye, abad. Yeah, but aku tak ada kill. Tak ada orang tengok stream kau, tapi tak sini tak ada orang tengok stream aku sel. Apa? Aku tengah tengok kau apa? Entah. Nah, fish ya, fish yang fish. Fish and chip. Kan lah nyari sekarang. Blackout. Sekarang McDonald's Singapore promotion dia burger ikan tu dengan yang chocolate pie. Terus mana ni? Ramai apa?
dama. Ya, ada orang. Net call. Supply drop incoming. Dah bunuh dua eh. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Yalah, habis nak buat apa kita ni? Eh, pintu tak tutup, sial. Dia datang. Eh, circle dah close lah. Ke belakang ada satu orang. Dia ni mati terus. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Aku tak ada. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Net call. Supply drop incoming.
Ada orang, ada orang. Ah, mampus. Siapa yang sentilai? Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Belakang, belakang macam ada orang ah. Net call. Supply drop incoming. Aku nampak orang. Dah 8 kill. Atas. Tak atas, atas. Ke bawah, Cul. Circle collapse imminent. Get to safety. Aku tak ada consumer ni. Okay, depan aku ada orang. Across building eh. Aku macam nak tengok atas building je. Aku ada grappling. Jatuh. Net call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Tuh, aku pun macam nak je. Bawah dua orang eh, bawah. Aku nampak dua orang lari bawah. Aku tak ada consumer je. Circle collapse imminent. Get to safety. Ada orang pecah tingkap eh. Kau tahu bawah yang bawah ni, 80 di rumah yang kat bawah sekali. Ada orang eh, dua. Satu nampak, lagi satu. Kalau biru. Jangan gerak slowly, you nampak. Eh, diorang pun ada sensor dat lah. Dalam yang bukan sensor dat kita. Victory, brother! Berapa kill? Berapa kill? Nah, banyak ni kill. Kill tengah banyak ni. Kill tengah banyak. 8 kill. 8 kill. Fuh, 8.
sial lah, baru nak beat dapat 9 kill sial, babi tu lah. 8, sedap pun. Oh, dapat 1150. Kau tengok kape, kau tengok ni kau picit kape ni kan. Kau tengok merit kau picit square. Kau tengok kape yang berapa hal yang game lain-lain, lain-lain game. Jangan tengok yang total ni. For solo berapa kill, duo berapa kill, quad berapa kill, dengan yang time siapa entah lagi satu. Yang macam ni lah, macam short game ni lah. Kimak, kerja santai kaki krem si aku. Dah dah, aku dah tak ada kat sini. Siapa? Dah dah sana, okey lah. Blackout. Kalau ikut budak-budak, kira budak-budak santai lah. Tapi kalau ikut worldwide berperan lah, tapi cuma berperan franchisee je. That's why aku malas lah. Eh, ramai sial. Advise relocation to indicated safe zone. Ini zombie dia buat apa nak layan? Aku nak cari armor ni. Hammer pun agak-agak aku tembak dia sial. All the way sial. Bah, kasi kita terjun at least. Kasi kita terjun, jangan mati. KN pun tak boleh bunuh dia. Baris kat tangga bal eh. Kat tangga aku dah bunuh, lepas tu bawah dia ada lagi satu. Cibai dia dapat lebih baik aku. Kena hammer. Oh.
Lagi. Tadi buka beg orang pistol, buka beg orang pistol. Circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop incoming. Collapse expected. Travel to indicated safe zone. Ya demon, aku dah tak punya shotgun bodoh ni. Demon. Spitfire kicau. Collapse imminent. Get to safety. Tak ada perk seri ni. Cepat ya. Tak ada perk apa sini. Level sama. Aku baru ambil level 1. Major instability detected. Evac to safe zone. Aku bawa barricade. Kau pelik, bawa barricade.
Atas kita ada orang, atas kita ada orang. Circle collapse imminent. Get to safety. Aku dengar ada sniper tu. Dekat lubang, lubang, lubang. Ke kanan. Oi, kena kan? Tolong, tolong kat bawah, aku turun bawah, aku turun bawah. Tolong, tolong, tolong. Tolong, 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 tolong. Eh, tak ada orang tolong. Live. Aku pun tak boleh. Tak boleh lah, nak ada consumer juga eh. Kill je. Mana cukup 4. See here for your case. We done. Almost time to open the doors. And here's your receipt. Eh, sini pun macam boleh ni lah eh. Tak ada, boleh glitch. Nak atas batu ni. Ni batu ni. Haikal ke? Ni belakang kau, belakang kau. Kau pergi dekat yang nak turun bawah. Batu ni, batu. Boleh camp gini ya. Blackout. Collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised.
Max je. Tak ada mok, tak ada G-Chop eh. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Aku pakai blender ke? Aku pakai blender ke? Eh jauh siul. Eh sialah salah tembak aku game ni. Play mana aku pakai medok. Aku dah ambil, aku dah ambil. Tak, medok kau ada attachment je. Ha, ni SG Chop. Selamat lah. Net call. Supply drop incoming. Landed gate kau buang. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Dia ni bebek, lu dia ni bebek. Lincah, lincah, lincah. Bat, bat. Lu dia ni bebek. Alamak. Supply drop inbound. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Eh dalam ada bag, eh dalam ada bag boleh loot. Dalam ada bag boleh loot. Eh tapi dia ni baru turun lah. Ada sensor dart pula. Eh nah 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 nah. Tak tak aku jatuhkan. Jatuhkan dia man. Allah. Tolong tolong tolong. Ada orang datang. Collapse expected. Relocate to safe zone.
Red call. Supply drop incoming. Taruh orang lah sial. Major instability detected. Evac to safe zone. Kita lari turun bawah belakang. Mana dia datang, dia datang. Circle collapse imminent. Get to safety. Dia datang, dia datang, dia datang. Mac SG12 tak ada bullet pelah.
Convention hall. This week ada tattoo event tu, Singapore Ink. Besok lah start, besok. Tadi banyak tu budak-budak tattoo. Besok event start tu. Sian. Tak lah. Kalau Singapore removal aku pergi kan. Ink removal. Tak lah. All over. Taklah, Friday, Saturday, Sunday lah. Tembung gini pun ada benda eh. Sialah. Blackout. Sama kan? Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Rep, circle collapse imminent. Get to safety.
Escápate. Están pa' pum, eh. Ada satu kat bawah. Tadi dia campur bunga aku. Net call. Supply drop incoming. Alah, tingkat tolong. Alamak. Kita pun jaga bag aku je. Bag aku yang kat tingkat tu hebat. Pasal jenis macam tu aku nak shotgun aku je. Dengan help aku tadi tak sampai heal, tak ada help dia. Aku pijak-pijak asal tak ada. Kali aku tengok screen tak ada help apa-apa, macam kosong dia. Bunuh orang tapi tak ada help. Circle collapse imminent. Get to safety. Aku nak loot dulu ni. Leh. Biar aku buat tingkap. Oh. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Drop inbound.
Circle collapse imminent. Get to safety. Baiklah dia ni, kimak dia. Kimak dia pakai knife dari belakang, aku tak dengar saya dia. Aduh, prone-nya babi ya. Eh, bodoh menu. Main prone. Leh. Nak ambil bullet je kot. Ni kalau loot macam-macam benda. Aku actually cari ni sekali apa? Apa tu? Perk, perk. Dah game dia macam itu bat. Dah relax-relax jangan marah-marah. Bodoh mesti lah. Katakan loot barang kau pun orang tak nak kasih kau mix ya. Dah pelik tengah loot barang sendiri orang timbak. Mesti lah. Dia kata biang kau dengan pistol tu. Mati kau dengan pistol tu. Tak ada. Diorang dah mati. Diorang akan turun sama tempat lagi tau. Pasal diorang tahu bag diorang kat situ. Saya nak kena cari tempat lain untuk camp lah. Mana pernah lagi tempat, cari tempat lain? Haa, nampak. Sama tempat lah, sama tempat lah, sama tempat lah. Belum explore lah. Tapi sini tak pernah aku nampak consumer je. Hebat semua kau ambil. Agak-agak lah members pun nak. Tak ada terimbat, tak ada apa. Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised.
ปิดเอ็มจอบAduh orang lah, sial lah. Circle collapse imminent. Get to safety. Belakang aku ada orang. Sialah kat tingkap. Cabar sini. Baru repair ama. Advise, further collapse expected. Relocate to safe zone. Supply drop inbound. Ada orang ah? Nak lari mesti kena mas kena. Circle collapse imminent. Get to safety. Kat atas kita je ni. Tu lah, aku macam nak jalan bawah je siap pusing. Tapi bawah kalau ada sniper mati je.
bahaya siapa tembak aku. Siapa tembak aku? Contoh kita kat sini. Dah datang, dah datang. Oh, dia nampak, dia nampak. Supply drop inbound. Ada orang kat depan tu, masalah. Instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Circle collapse imminent. Get to safety. Hey, iyalah kapak, pala buto. Aku mati lah, sial lah. Simak pakai kapak, saya terus down tu. Apa? Tak kuat lah Orlando. Orlando tak kuat. Je pelik. I want to know what's in that case as much as you do. Almost time to order more of those. What else can I do for you? It is what it is. Tak ada orang lagi ya.
Tak main lagi. Ini forward lagi mami. Dengan power bank lah jalan sana jalan sini. Habis? Mari. Anak aku yang kecil tadi. Ha. Power bank dengan handphone jalan sana jalan sini. So Mac ah. Darah aku naik je. So tidur kan, my battery not flat yet. Bila nak flat sia, kalau battery je memang dah full, lepas tu power bank masih full. Greetings. Your efforts are appreciated. Note. Greetings. Hello. Hello. Thank you. Orang jarang nak tengok lah. Bukan sini. Jangan lah level 3 armor eh. Blackout. Depan muka dia je. Demo aku detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Sial ni zombie. Eh sial lah, aku pun mati sial. Dia mati eh? Belay lah dia ni mati, kental lah dia ni. Okay, kita yang down dulu. What you charge and play? Play? Nak charge, nak main. You kick me, I take rotan ah. Rotan ah. Rotan ah motor. Rotan kaki nak. No, no, no. Nak ah. Cut your bobot, you want? Oh, kau. Takkan perempuan aku cakap kat your bobot sial. Pelik.
Takkan tukar jantina. Aku dah try cakap biasa. Kak, your bobot. Kak, your bobot. Aku picit bobot dia. Okay. Skim. Ching. Knock a palm. La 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 la. La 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 la. Hello there! Kanan. Sial. Kimak Titan Tactical siap aku dapat. Boleh. Asal zombie ni pakai baju sial, sleep kali merah. Sit rep. Potential barrage detected. Relocation to Karut. Eh, bag aku. Oh, bukan-bukan bag aku kat atas, bag aku kat atas. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Hari ni hammer. Eh, alamak. Sot sial. Ay, cibai pepek. Mak dia kelentik bacin lah. Supply drop inbound. Ah,
Dale, papá, Ariela, ciala. Expected. Travel to indicated safe zone. Mana nak pergi ni? Baik ya kalau aku lihat atas bumbung. Boleh redeploy. Tak sempat. Nickel, supply drop incoming. Sama dia pun bun, dia yang bunuh aku juga. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. To safety.
Major instability detected. Evac to safe zone. Bawah sekali basement. Hai, pelip pendek. Apa circle dia? Circle tempat kita camp lah kan. Bawah syak. Campak sama. Oh, 8 kill aku dalam diam. Lapan kill tu. Hai, masih tak nak beat lagi lah 9. 10 lah, 10 kill. Kan tengok ya, aku punya apa? Solo highest most skill 4. Aku pack duo 6. Aku pack quad 9. Aku pack yang game macam gini aku rasa 8 lah, 8 kill lah. Kasih lah 10 most skill. 10 je aku minta, tak minta lebih lah. Tak lebih nanti susah sikit nak beat. Tak payah push, dah kena push. Dia nak kena ada backpack kan. Lepas tu consumer, outlander kan. Terus apa tau, yang lain semua kan backfill with apa tau, ni apa, bare health. Kalau ada trauma pun cantik. Thank you.
potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Sialah, depan muka aku je, belakang je ada camp. Puki mak, sebelah-sebelah je siap camp. Satu down kena hilian je, aku hilian dia. Eh, apa tu? Ah, macam taik je jatuh. Alamak, shotgun aku hilang lah, sial lah. Aku tahu ada orang masuk tapi belum sempat ambil tembak. Takkan nak kasi pistol je, ada lagi satu orang saya. Turun dengan bodoh pakai pistol. Cibai betul pelik. Darah aku naik siapa ni. Aku dah tak nak turun sini ya, cibai ya. Pelik siapa. Turunnya mati, turunnya mati. Mak eh, mak eh, buki tu tak sempat ambil tembak pun. Buki mak dia. Collapse expected. Travel to indicated safe zone. Macam circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop inbound. Hey,
mak dia pemak lah. Sialah. Allahu Akbar. Aku nak pecahkan sini. Macam nak jat- pecahkan game. Sial. Empat skill. Bunuh satu, mati satu. Bunuh satu, mati satu. Macam mak dia lah. Eh, dah tak boleh deploy. Yalah. Travel to indicated safe zone. Bodoh pakai monyet sebesar-besar dunia. Pelik ya. Kenapa si pelik? Kenapa dia nak lompat? Apa yang teruk mana? Oh, korang dapat ya, redeploy. Aku tak dapat sial. Dia berapa kali ya boleh? Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Have a triama. Net call. Supply drop incoming. Datang dengan hammer. Tapi dalam skrin nampak nama orang lain yang bunuh kau, bukan dia. Kel, tengok, tengok kau ni all set yang limited time, limited time mode. Kau picit menu start, start button. Dia kau tengok stats kau kan. Kan sekarang tengah all kan, change filter. Solo? Solo kau apa? Kau picit daripada kan tadi kan all. Lepas tu solo. Lepas tu duo, lepas tu quad, lepas tu limited time. Cuts. Baik, sama. Kau pay duos? Okay, aku 6. 7, aku 9. Limited time? Sama 8. Total KD 1.23 sial. 1.23, pelik. All lah, all time, all, all tu total KD lah, 1.23. Solo KD aku paling rendah, 0.92 sial. Aku pair 2 KD 1.05.
Paling tinggi KD is yang ni limited time mode bodoh 1.43 1.48. Wah, aku pair total win sekarang dah 102 ah. Wah, kill aku total dah 2115. Thank you. Sialah, ada orang sampai sial. Tak ada tembak, serius ah. Potential collapse detected. Oh. Relocation to indicated safe zone is advised. Ba, ada orang ya, ba? Wow! Lari, ada orang kejar aku. Kepala play lah. Oi, match mic. Tak nampak sial. Dah bila dah nampak dah terkena dah. Tak expect kat situ sial depan muka orang tu. Ale. Aku elak match mic pasti belum ajar. Aku baru nak baring tu, baring. Baru nak baring tu, nak ni, nak ambil bullet ni. Dah ramai ya. Rumah mana? Semua rumah saja. Kamu baca semua. Rumah house. Rumah tak terima house. Kalau rumah tak terima house. Kita terus rumah yang mana? Yang house. Engkau pecah je bubal. Dah macam makan lele je. Ini kurang ramai le pendek. Yang mana tempat aku ni sekarang? Oh, Warden House.
Ada nak kat mana yang tadi kita ramai-ramai kat dalam juga tu eh? Tu pun bi. Tu pun busy siap tempat. Ada siap tempat tak. Tempat tak busy ni siap tepi laut. Gelik je lah. Macam tadi gelik. Warden House ke yang tempat ni kemak ni sekarang. Blackout. Banyak baik order house, banyak benda. Collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Ni aku satu tembak je mati tau. Kat sebelah sana. Circle collapse imminent. Get to safety. Ke depan tu ada orang eh, depan rumah ni ada orang eh. Aku dah carry ten je. Alamak, tak ada tembak. Alamak, nanti teruk pistol. Net call, supply drop incoming.
boleh naik saya ada ni. Dah buat. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Tahu. Kalau aku tak kacau, dia dah kacau lah, Michael. Drop inbound. Circle collapse imminent. Get to safety. Mok kau dekat dalam lagi. Tak ada. Tepi. Further collapse expected. Aku 9mm pun dah tak ada bullet. Ada orang eh. Circle collapse him and then get to safety. Eh, bye. Alamak. Call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect.
Eh, aku lalu tak nampak. Habis. Dia ramai macam setan yang datang. Dia baru ambil level tu armor sial. Tak ada 556 tak ada. Maybe dia tak sempat ambil ah. Dalam bag aku ada, dalam bag aku ada. Ambil ammo. Hidup, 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 hidup. Lagi. Oi. Kima tadi kalau ada cluster campak satu melekat kan. Nanti. Setap tu. Hai, 4 kill saja, baik apa. Eh, dah empat ni bila nak dapat play. Ha? Tak, masa aku bila nak dapat rempat paket ni MK2. Deserve pack bodoh ni. Aku tak bukannya cari rempat, saya rempat merepek saya timbak. Nak kena fast Kodai okey dalam game ni. Aku semalam pakai Kodai pun dapat banyak kill je. Aku rasa nyari aku pay last day lah main game. Sampai aku pay internet baru pasang. Tak tahu lah. Diorang suspect 28, 27, 28, 29 tu sial. Haa, cinta aku nyari expired sial last. Nah, aku tak nak continue lah. Ni setakat 500 je kan. Apa saya continue buat aku pakai ni so gamer Raptor gamer bundle ni. Dah aku dah confirm order. Lagi play. Apa saya DM?
Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Lagging dia rabak apa. Eh, tak ada apa-apa. Eh, rabak sial. Pala butuh lah dari sini. Net call. Supply drop incoming. Kat sebelah saya akan tengok kat mana ni. Tengah loot tak ada orang. Eh, tempting je saya tengok Allah. Got some supplies. Circle collapse imminent. Get to safety. Eh, kepala pantat lah. Tempting aku dah ambil dah. Oi, rabak apa? Dah okey balik. Your assistance now. You will assist me. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Aku tak ada survival je. Aku dengan sniper. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop inbound. Yeah.
Yeah, let us dash. There is inside. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Circle collapse imminent. Get to safety. And the bot, the reservoir yang atas. Aku pakai semua perk aku yang ada. Supply drop inbound. Tadi tembak orang, headshot shoot. Haa lah. Haa. Tapi tak dapat kill. Ada orang turun belakang kita. Major instability detected. Evac to safe zone. Banyak sial razor wire aku nampak. Alamak, shotgun ammo tak cukup sial. Circle collapse imminent. Get to safety. Ada orang grapple ke belakang. So, standby. Dia datang. Saya jauh, saya shotgun ke gila pun.
tal? Want that wrap, or are you gonna wear it out? You want to long one or you want to short? Sit-rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Net call. Supply drop incoming. Buat apa play? Ada shotgun lah, sial lah. Oh, ada shotgun. Circle collapse imminent. Get to safety. Oh, fish aku yang drop sana.
ni dia ada pun. De push. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Kill daripada dekat dengan apa operator tu. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. Net call, supply drop incoming. Supply drop incoming. Yep. Ba, dekat corner eh. Aku buat lah. Maybe lah kalau dah kena potong tak main lah. Kalau masih ada main lah.